Dah lama menjadi impian buat kami untuk menjejakkan kaki ke negara yang terletak di antara benua Asia dan Eropah. Ingin melihat dengan mata kepala kami sendiri akan keindahan banjaran Kaukasus yang terbentang luas. Dalam Travelog kali ini, kami nak berkongsi pengalaman kami buat pertama kalinya menjejakkan kaki di bumi Georgia, di samping berkongsi tips travel ketika berada di Tbilisi, sebuah ibu negara Georgia yang menyimpan ribuan kisah era Soviet. Di sinilah di mana budaya timur dan barat bersatu. Bersama Ray TV, kita nak terokai keunikan, rahsia dan keindahan di setiap sudut kota ini. Ini baru Ray. Jom sama-sama saksikan. Let's go Georgia. Let's hit the road again. Salam semua. Hari ni kita nak meneruskan lagi kepada perjalanan kita yang berikutnya, iaitu ke Georgia. Dari Kajang kita akan berjumpa di HQ Sungai Ramah Dalam dan kemudian kumpul-kumpul semua pergi airport. Let's go. Okey, kita dah nak bermula dah. Okay, perjalanan kita hari ni hari yang kosong. Betul. Kita akan sampai ke Tbilisi insya-Allah esok. Tu dia SN dengan anak dia. Pusing 1 2 spin. Spin. Malu. Tadi mak dia dah Hindustan, ni anak-anak pula Hindustan. Okey, jom. Okey, jom, let's go. Let's hit the road again. Okay, kita dah sampai dah di KLIA. Kami nak pergi ke Georgia dulu Okay. Ada orang ni dia teringin nak pergi tapi tak dapat pergi. Saya pergi kemudian. Okey, insya-Allah. Jalan dulu. Kita rintik jalan dulu pasal dia nak pergi Spain. Itu dia barang-barang kita. Ini kalau orang lelaki travel macam ni lah, dia punya travel light, tak meriah sangat. Beg pun semua hitam, tak ada yang pink, biru gundang semua tu. Ni siapa punya beg ni? Tengok ni beg saya, setia dengan beg yang sama. Seperti biasa, beg besar ni, yang macam beg jenazah ni, AA. Lepas Azerbaijan saya pergi Georgia juga. Kau riki-riki dulu Okay, jangan kita samaan. Jadi kalau tak pergi dengan kita tak best. Okay, jom. Oh, baru lagi KLIA. Lama tak bau ni. Tak sabar dah. Let's go Georgia. Okey, setakat ni kita dah ada 3 orang dah. Macam biasa mesti ada lagi seorang lagi. So kita menunggu peserta seorang lagi. Jadi yang ini adalah Hambali daripada platform Kembara TV. So korang boleh subscribe YouTube dia, Kembara TV. Dia akan bersama kita untuk ke Georgia. Okay, seperti biasa beg jenazah ni kita bawa. Kau punya je 28 kilo. Gila lah bawa benda tu. Hampir maksimum. Saya punya 15 kilo je. Ini travel light. Yang itu memang biasanya Mak Datin punya wig. Assalamualaikum. Ini yang lambat sampai. Ini peserta trip vacation kita dulu, New Zealand. Kali ni dia bersama kita untuk Georgia. Yeah, Gigi. Gigi Yes. Ini cak kenal ni. Alamak. Yang dalam Akem tu kan? Betul. Supaya kalori ini di channel kepada orang-orang lain yang kurus. Homemade. Soft cookies. Okey. Makan. Bismillah. Ya, Assalamualaikum. Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. SN Ini alumni vacation. Masuk ini alumni yang bersama-sama kita travel ke New Zealand. Mana lagi sebelum ni? Australia. Australia, Sampai New lupa Zealand. jauh kan jalan. Dah banyak kali. Lepas tu walaupun hari tu dia tak ikut Travelog, tapi ingat Thermomix tu. Thermomix dia pergi dalam Jerman. sekali. Switzerland. Pergi Italy. Ya. Yang Shibli Ugong tu dengan SN tu. Ni nampak supporter Tegar kita. Nak cari Thermomix, cari kat list. Yes. Okay. Tamat. Ini baru. Okay, let's go to Georgia, negara yang we never been.
Okey. Ya, tak sabar lah. Turun-turun je nak naik bas ni, saya tertarik dengan karya Datuk Lat, Kampung Boy. Siapa yang tak membesar dengan Kampung Boy ni? Orang 90-an macam saya. Okay, ini view yang ada sekarang. Dan ini view yang paling menarik, view makan. Ini makanan paling sedap sekali. Apakah makanan paling sedap di dunia? Ialah nasi ayam yang orang belanja. Oh, terima kasih. Tu dia bertemu peminat. Kita ada orang Abu Dhabi ni. Kita nampak dekat YouTube TV. Anak-anak kita selalu follow masa tak Satu, dua, tiga. Ini baru Ya. Terima kasih. Begitulah hakikatnya. Terima kasih support Ray TV. Ya, kita kadang-kadang kita terharu merasa penghargaan daripada orang-orang yang menyapa kita, dan ada orang-orang yang nampak dia mulut je. Tapi tak menyapa, kita faham. Terima kasih. Kalau tak yang mulut-mulut tu, bolehlah komen dekat dalam Facebook, dalam YouTube kita. Okay, malam ni ramai orang dekat sini. Dah full flight juga untuk ke Doha. So kita jumpa seorang kita punya follower, iaitu Hainuddin. Dia kerja di Qatar, seorang je. Ajak jalan-jalan Doha malam-malam. So kita nak tengok apa kita boleh buat di Doha. Macam mana? Bismillah, kita Tak sabar gitu je. Oh, excited dan nervous sedikit. Ini first time macam tervlog? Yes, first time. Ya. Agak teruja nak ke Georgia. Oh, sangat teruja. Ini first time lagi jauh First time Ha. Oh. Eropah first time Tak pernah sampai Eropah lagi. Oh, belum ya? Belum. So kita ke Eastern Europe. Yang paling best sekali bila naik Qatar ni, dia akan selalu code share dengan Mas. So bila kita naik Mas Airline, dia akan selalu memberikan kita satu vibes di mana kita naik produk negara kita sendiri. Proud of it. Kali ini kita terbang bersama Qatar Airways. Penerbangan ke Tbilisi tak banyak pilihan sebenarnya. Qatar Airways ni antara pilihan yang terbaik. Jika tidak rushing, kita juga mungkin pilih Turkish Airlines untuk sambil-sambil transit di Istanbul. Apapun perjalanan 8 jam ke transit kita di kota Doha telah pun bermula. Thank you. Enjoy your transit. Bye. Enjoy your long hours to go. 9 hours to But go. it's gonna be so puas hati lah. Okay. Thank you very much. See you Okay. Bye. Ini baru rare. Ini baru rare. Ini baru rare. Okay, bye. Ini baru rare. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, jumpa lagi. Okay, alhamdulillah kita dah sampai dah di Qatar punya airport, Hamad International Airport. Sekarang ni kita ada 9 jam 20 minit. So kita nak explore Qatar. Jom. Dia nak Host kita. bawa jalan-jalan dari sini. Okay. Sebab kita nak keluar. Nak keluar. Sini. Kita sudah lepas daripada custom control tadi. So sedikit tip, kalau nak datang ke airport Doha, korang transit, dapat transit lama nak keluar, kena pastikan korang ada alamat, address hotel ke apa ke. Kalau tak, susah sikit nak keluar lah. So, belah malam ni dah tak ada option lain dah. Kita hanya ada taksi saja. So kita akan pilih taksi untuk kita nak keluar. Wah, terlampau sejuk sampai berkabus. Terlampau sejuk. Rehat-rehat dulu, chill-chill dekat Qatar. Makan ke apa ke. Okay. Betul. Kuat. Buat persinggahan sebentar sementara menunggu flight pagi esok di hadapan Concorde ni. Tapi bukan Concorde, dekat sini kita di satu resident. Memang rasa lega sangat diberi kesempatan untuk berehat di rumah Abang Hainuddin sementara menunggu waktu transit sebelum berlepas ke Tbilisi. Syukur, Alhamdulillah. Okey, sekarang ni pukul 4.30. Kan kita orang baru saja lepas solat subuh, prepare untuk nak bergerak menuju ke airport semula. Sebelum tu kita nak bergerak pergi makan pagi.
perjalanan semula ke Tbilisi. Terima kasih kepada tuan rumah Abang Ainuddin. Apa pun kita rasa macam bersyukur lah. Ada yang Abang Handin tu dia bagi kita tumpang untuk freshen up ourselves, mandi semua tu, berehat sekejap, recharge, lepas tu kita bergerak semula. Apa pun kalau ada kesempatan lagi untuk kita explore Doha, kita akan roger Abang Ainuddin ni, insyaAllah. Ini baru rare. Okay, sekarang kita dah sampai airport Qatar semula. Dah ada boarding pass. Tinggal terus masuk, check in dan nak cari sarapan. Okey, kita dah sampai dah di kawasan yang membuatkan kami teringat berada di Airport Changi. Inilah dia taman buatan Qatar Airport yang cantik. Boleh menggunakan escalator ni saja turun ke bawah dan kita boleh nampak ada banyak pokok-pokok tropika di sini. Cantik. Okey, ini ada kawasan di sekitar taman Airport Doha. Tengok sini dia boleh healing-healing lagi. Banyak pokok-pokok tropika. Okey, jadi apa yang best bila Doha Airport menawarkan spot-spot healing yang macam ni, tak adalah kita bosan sambil-sambil menunggu long transit ataupun layover yang panjang. Macam kami ni 9 jam. So kita boleh lah enjoy lepas makan tu jalan-jalan tempat macam ni. Tak adalah rasa bosan. Good approach daripada Qatar. Panas guys. Macam kat Malaysia je ni. Apa, nanti kita akan pergi kawasan pergunungan mana? Macam-macam. Ushgulis, Waneti punya area Mestia semua tu. Georgia, seluruh negara dia adalah gunung ganang. So kita nak naik gunung. Oh, ini dia tempat yang kita nak pergi ni. Welcome to Tbilisi, the city that love you. Tbilisi. Kalau kita tengok masuk saja dekat airport dia ni, kita lihat KLIA lagi moden lah. Kalau Qatar tadi jauh beza lah airport dia. Teringat airport Subang tu. Okey, kalau sampai saja dekat airport Tbilisi ni, korang boleh dapatkan connection wifi secara percuma. Tak perlu nak login bagai, hanya perlu swipe. Senang, mudah. Macam Doha juga. Lagi mudah daripada apa yang ada kat Istanbul Airport. Jadi member kita ni first time ke Eropah. Okay. Yang baru saja lebih kurang 30 tahun lebih merdeka. Okay, jom kita nak experience apa yang ada di sini. Guys, untuk immigration, pastikan you all datang sini, you dah ada travel insurance. Dia jadi wajib. Lain daripada tu dia tanyalah, kenapa pilih Georgia? Bukanlah Georgia ni cantik sangat, ada tempat lain lagi cantik. Gitulah. Yang penting jangan goyang. Kita datang, memang dia nak kita datang melawat tempat dia. Apakah perasaan anda melepasi immigration yang ketat? Alhamdulillah, kita dah lepas sampai ke Georgia, Tbilisi. Kita sekarang ni tukar duit di sini, jangan tukar banyak kerana ada tempat yang lebih murah. Di airport ni sekadarnya saja yang keperluan kita. Di sini minta maaf, kad kredit tak berapa nak berguna sangat lah. Lepas tu nanti kita cari SIM card. Ada dua jenis SIM card, satu yang mahal sikit, satu yang murah sikit. Kalau macam kita ambil Makti tu, Makti antara one of the best untuk kita nak access internet. Coverage dia bagus, hanya harga 60 Georgian lari. Dan yang sana tu dia ambil dalam 20 Georgian lari. Dua orang ambil yang murah, dua orang ambil yang mahal. Jadi kalau kata mereka terputus internet, tak apa, kita bagi pinjam. Pasal apa? Unlimited data. Okey, antara perbezaan kalau di Istanbul, satu orang satu pasport. Nak beli SIM card ke, nak tukar duit ke. Tapi kat sini, satu pasport boleh wakil banyak. Boleh beli untuk sahabat-sahabat kita lah. So itu antara yang mudah lah kat sini. Pasal SIM card pun mudah. Okey, sekarang kita akan pergi ke kenderaan. So inilah dia kawasan di sekitar airport Tbilisi. Ini ibu negara guys. Wah. Pastinya ada banyak cerita yang kami nak kongsikan kepada anda ketika kami berada di Georgia. Bila sampai di Georgia, dia rasa macam sampai di Kota Baru je. Dia punya airport tak besar, tapi tengok tadi penerbangan pun tak banyak. Tapi cop-cop pasport keluar je dah sampai. Okey, sekarang ni kita bergerak daripada airport menuju ke monumen yang ada di Georgia ni, The Chronicle of Georgia. So dia macam dia dipanggil sebagai Stonehenge of Georgia. Jadi kita akan merentasi juga laluan di pesisiran Tbilisi Lake ataupun Tbilisi Sea. Dia adalah sebuah big lake tapi dipanggil dekat sini laut. Sebab dia kerana dia besar. Jalan agak teruk di sini. Itu tanda negara ni ada corruption. Sekarang ni bila sampai saja nombor satu, kita jalan, kita scan dahulu. Bila kita nampak ada benda yang menarik, kita mark,
mungkin kita boleh datang besok lusa. Tapi saya tak look forward sangat Tbilisi punya bandar, kerana saya sukakan kesepian di atas gunung. Nanti kita lihat nanti dekat atas gunung macam mana. Masa tu saya akan jadi orang lain. Saya akan jadi Shah Rukh Khan. Okey, kita just drop by saja di sini untuk melihat sebuah statue dan juga sculpture yang dibina, represent sebagai satu simbolik kepada umur Georgia tu sendiri, 3000 tahun. Monumen yang menunjukkan kita dah sampai di Tbilisi, juga dikenali sebagai The Stonehenge of Georgia. Ini pula menunjukkan situasi Jesus bersama dengan dia punya apostle dalam The Last Supper. Ini juga sama, Christianity, mengingatkan saya tentang Stonehenge dan juga ketamadunan Greek satu ketika dahulu. Dari monumen ini kita nampak jelas, kita melihat satu kawasan di sebahagian bandar Tbilisi di hadapan itu, dan kita boleh lihat ciri-ciri bekas kesatuan Soviet, yang mana kita nampak bangunannya didirikan semuanya hampir seragam dan mengikut grid-grid yang itu menunjukkan satu cara pembangunan secara komunal yang diasaskan oleh Karl Marx sebelum itu, dan ditiru, inspired sebenarnya daripada peradaban Islam sebelum itu. Okey, kita pergi ke another spot pula. Jom. So kita akan menginap di sini 4 hari 3 malam untuk kita explore Tbilisi dan juga Signagi. Let's go. Are you okay, man? Okey. Macam mana setakat ni ke Georgia? Okay? So far okey, masih okey. Tadi cantik juga monumen tu. Kan? Lawa Walaupun dia kata tak ada apa, tapi sebenarnya view lawa. View dia lawa. Sampai saja di penginapan kami di Tbilisi, kami dihidangkan makanan lokal Georgia yang menyambut kedatangan kami. Antaranya adalah cakobili, badujani, ojahuri dan ajab sandali. Pelik-pelik nama dia kan? Tapi ini antara menu-menu yang kami recommend untuk korang perlu rasa bila berada di Georgia. Ui, oh, tengok tu. Penuh lem dekat dalam ni. Bila kita korek-korek, keluar lem. Ya Allah. Dia punya ish. Very nice, very good hospitality, and we feel very hospitalized. Okay, ini dia view healing. View healing. Tbilisi tu, nampak tu dia kota lama, kawasan bandar Tbilisi. Bila dah tengok depan-depan, lain experience dia. That's why korang kena datang betul-betul ke Georgia bersama dengan kami. Nanti kita buka package vacation. Tak sabarlah nak sharing our great experience di sini. Nampak Awal? Nampak Menteri Fasolah tak? Wow. Wow. Georgia sangat sinonim dengan agama Kristian. Banyak biara dan gereja yang berusia ratusan hingga ribuan tahun di sini. Ada di antara mereka beranggapan bukanlah warga negara Georgia sekiranya bukan beragama Kristian. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton,
sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru Wah, best lah lepak-lepak dekat luar ni guys. Suasana di Tbilisi ketika ini dalam pukul 6 dah. Sambil kita melihat keindahan kota Tbilisi ni. Kalau di sana tu adalah Akshamanabeli. What? Susah saya nak sebut. Akshamanabeli. Yang dinamakan sebagai Arab Street juga. So kita nak layan kopi malam ni, tapi ada same time kita akan pergi ke sana menggunakan metro. Kita nak travel like local. Naik lift, kau ingat jangan unlimited je kan, suka hati je naik turun. Dia 1 bulan 30 lari. Jadi kalau kata yang tingkat bawah-bawah yang tak nak naik, tak nak bayar tu kan, dia jalan kaki lah naik. Ada yang old building Soviet, dia kena pakai coin. Setiap kali nak naik kena pakai coin. Jadi tak ada siapa-siapa terasa macam kenapa aku pun kena bayar lift juga kan, maintenance kan. Jadi bayar sendiri terus. Nak naik bayar. Ini tong sampah yang digunakan. Dia punya semua centralize dekat sini. Jadi rumah yang dekat atas-atas ni semua dia kena turun buang sendiri kat sini. Jadi kat rumah tak ada tikus. Tembikai dia, ya Allah besarnya. Nampak tu? Tangan saya ni besar. Tembikai ni lagi besar. 60 gel buat tembikai. Alright, yang ini 2.8 gel untuk kentang. What? Sekilo 16. Wow. Dekat 20 lebih untuk bawang putih. Bila kita sampai dekat supermarket di Georgia ni, kita automatik jadi buta huruf. Kita boleh baca ni lah Bonduelle. Lepas tu bawah ni langsung tak apa-apa pun kita tak tahu. Dia punya bahasa dia kita kena translate sebab dia punya alfabet dia memang alfabet Georgia. Potrimap. Ehem bin Topoluet. Makau Nagona hijau. Section ni semua yang boleh minum. Yang ini jangan minum. Ini tak boleh. Dia macam pening-pening sikit. Georgian dengan wine tak boleh berpisah kerana mereka adalah pengeluar wine yang tertua di dunia. Lebih 4,000 tahun dahulu mereka dah buat wine. Okey, dah survey cuci mata di Carrefour. Now kita nak ke metro pula. Ambil metro, pergi ke Akshamanabeli Street. Jalan-jalan, stroll around the city. Bila orang tanya berapa banyak negara saya dah pergi, saya cakap saya tak pergi banyak negara. Saya suka pergi satu negara lama-lama. Kita boleh pergi tempat local people, orang shopping kat mana, kita pun ikut juga. Dan kita boleh kenal culture setempat. Ini yang rare. Bukan touch and go, setakat ambil gambar kat signboard, lepas tu move on di tempat lain. Okay, yang ini kali ini bila pergi waktu sama, ini betul-betul sama. Memang sama lah macam sama dekat Malaysia. 30 Celsius, 29 Celsius. So dia punya humidity pun nampak macam lebih kurang. Kita masuk dalam train station. Sekali tengok kan macam dekat ni PKNS. Mal, macam mana Mal? Ada nampak gaya-gaya PKNS? Vibe dia? Saksikanlah. Bila kita berada dekat tempat orang tempatan, kita jadi rare sebab muka-muka macam ni jarang mereka lihat. Jarang sangat datang ke sini. Jadi kita biasanya akan dipanggil sama ada orang India ataupun orang Cina. Okay, ni kita masuk stesen train. Masuk. Teng. Alright. Masuk kena bayar, keluar free. Settle. Jadi kita masuk underground metro station. Laju siul. Oh. Teruja. Ini Ampang Park, next station Masjid Jami. Tengok. Oh, terasa macam dekat London subway. Untuk yang nak leha-leha sebelah kanan, yang nak lari laju sebelah kiri. Okay, ni underground dia. Ini aku tak tahu apa dia. Isani Samgori. Petang itu kami sahaja nak live like local. Kami ke sebuah night spot menarik di Marjanisville. Perjalanan dengan kereta api bawah tanah cuma ambil masa sekitar 7 minit sahaja untuk sampai ke Marjanisville. Tempat ini macam Bukit Bintang lah di Malaysia atau Orchard Road di Singapura. Wah, interesting guys.
Dia macam kita dah keluar daripada World War 3 punya World War 2 punya bangunan. Oh, tu dia. Quite scenic ya. Dalam keadaan nak senja, kita lihat macam binaan-binaan Muscovite. So dia adalah satu another spot yang membuatkan kita rasa ini lain sikit daripada yang tadi. Bila kita masuk dia punya underground train tadi agak menakutkan. Tapi sebenarnya interesting sebab dia macam satu dunia baru bagi kami. Sambil-sambil ada pakcik yang menjual jagung putih dan juga gerai-gerai yang berniaga di hadapan Marjanisville. Ada jual buku-buku lama. Tengok buku-buku ni sangat klasik. Dengan pakcik yang jualnya pun nampak klasik. Dan juga ada yang jual bunga-bunga dekat sini. Saya nampak perasan orang-orang di Georgia ini macam agak-agak loving sedikit. Walaupun mereka mempunyai darah keturunan Rusia, yang cakap baik-baik pun macam nak bunuh orang. Apa khabar, brother? Nak makan apa? Macam itulah Russian. Okay, so bila berada kat sini baru saya teringat ketika saya berada di Oslo. So Oslo dia ada vibe yang sebegini juga. Bangunan-bangunan yang sebegini, jalan yang ada sedikit some of cobblestone punya road. Unik. Okey, bila tengok kereta kuda ni teringatkan dekat Interlaken. So kalau macam let's say anda nak healing jalan di sekitar kota Marcinaveli, boleh naik kereta kuda juga. Dah sampai dah dekat tempat spot yang best kalau kau let's say nak minum kopi dan juga nak makan makanan halal. Di sini dia ada satu tempat stay, satu lagi tempat kita boleh layan kopi di sini. Iaitu My Chef. Sebenarnya ada banyak pilihan kafe-kafe halal di sepanjang jalan Marcinaveli, terutama di Marjanisville. Kami chill-chill saja menikmati makan malam dan mengopi. Memang nampak macam siang sebab kita di musim panas, malamnya lambat. Malam-malam ni kita jalan leha-leha sajalah untuk balik ke rumah sebab dalam keadaan macam sekarang ni tak panas dan bila dah malam suhu dah turun sedikit ni nyaman dalam 23 Celsius. Kalau kita naik train tadi tu pun kita kena pergi lajak ke depan sedikit baru kita patah balik ke rumah. Jadi kita jalan je sambil-sambil kita tengok diversity. Diversity kebudayaan yang ada di Tbilisi. Okay, itu dia. Itulah guys, jadi orang yang ada rupa ni mana-mana pun dia menjadi gilaan. Sombong amat. Tapi itulah macam saya ni, saya ada ikrar. Ikrar saya adalah ketaatan kepada Allah, kesetiaan kepada isteri. Betul. Abang tak tipu ya. Jom balik. Okey, inilah dia pengalaman hari pertama kami di Tbilisi. So insyaAllah besok kita akan mulakan pengalaman mengembara di kota lama Tbilisi pula. Old City Tour. Alright. Terima kasih kerana menonton episod ini. Nantikan episod mendatang, kami bawakan anda jalan-jalan di kota Tbilisi yang sebahagiannya masih lagi berciri-ciri klasik sekalipun telah mula diratah dengan pembinaan bangunan-bangunan moden. Pastikan kita berjumpa di episod minggu hadapan. Punyalah bosan bag ni, dia jalan sendiri je. Kau gimana? Jadi sedikit tips. Time ni lah dia nak cakap. Berniaga di hadapan stesen
Marjat. Oh sorry. Jatuh. Tertendang pula. Batuk pula. My friend. Yeah. Take picture of him. He's famous. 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 Hai. Why are you running? Why are you running? Jahat kawan ni pedajal. Okay, bye. Kawan-kawan pedajal kawan kan. Macam si Billy lah selalu. Tak baik.